Kelantan kini di bawah perintah kawalan pergerakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya di Leila Kadir dalam berita tengah malam. Seluruh Kelantan kini di bawah perintah kawalan pergerakan PKP. Ini kerana Jeli, Kuala Krai dan Gua Musang menjadi jajahan terbaru dikenakan perintah berkenaan bermula esok. Kenyataan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyebut pelaksanaan itu bagi memastikan pergerakan penduduk di lokaliti berkenaan dapat dikawal bagi mengelakkan penularan jangkitan COVID-19 ke kawasan lain. Bila berita tengah malam berakhir di sini. Assalamualaikum dan selamat malam.